Okay, Assalamualaikum. Salam, madam. How are you? Fine, madam. Good. Good. Saya tanya soalan dekat dalam grup semua klik je. Okay. There are only 27 in this meeting. Ramai lagi tak join ni. You all ada kelas apa tadi? Kelas Arab. Arab. So ni dah rehat sejam kan? Sudah madam, tadi kelas pukul 9:30. 9:30. Tak start pukul 9? Okay. Dah setengah jam habis dah ni. Tak ada apa-apa pun ni pencapaian ni. Okay. Let's discuss practice 5.2. Okay. Make it as a revision for you. So I will share my screen. Can you see my screen now? No, madam. No? Okay, dah. Dah nampak? Okay. Okay, let's go to this one. Okay, this is just the same as in your book, page 185. Okay, so I want to discuss question number 2. Okay, question number 2 in practice 5.2. Okay, are you ready with your book now? Yes, madam. Yes, all right. So let's make this as revision. We have actually learned about this before mid-sem. Okay, but maybe because at that time you focus on your mid-sem exam, so most of you don't understand, okay, about the reaction. Okay, so when you have question like number 2, suggest the product. Okay, it's better if you write the equation first. Okay, equation for the reaction. So what is the starting material we have? Cyclopentane. Okay, reacts with what? React with chlorine gas in the presence of light. Okay, so you have to write the equation. So I will write the equation in the next page. Okay, so let's write the equation. The equation, we have cyclopentane. Cyclopentane is an alkane, okay, with 5 carbons in the ring. Okay, this is cyclopentane. Okay, plus with Cl2, okay, in the presence of light. Okay, light here you can write it as light, or usually I write it as UV. Okay, so what will be produced? Okay, this is a free radical substitution reaction. Okay, substitution means, what does it mean by substitution? Dalam bahasa Melayu apa? Substitute? Ganti. Tukar ganti. Okay, so what is substitute here? Okay, actually, at each carbon, we have 2H. Okay, at each carbon in cyclopentane, we have 2H. Okay, for mono substitution, okay, what is the word? Mono substitution. For mono halogenation substitution. Or monohalogenation. Okay, mono maksudnya satu, halogenation. Okay, only one hydrogen will be substituted by the Cl. Okay, so what will be the product? You just have to substitute one of the H with Cl. Okay, so we just write like that. You don't have to show the H because this is the skeletal structure of chlorocyclopentane. So it is understood that each H must have, each carbon must have 2 hydrogens except for the carbon that attached to Cl. Okay, so the product name is chlorocyclopentane. Get it? Yes, madam. Boleh faham ke?
Dalam Telegram pun senyap, dalam Teams pun senyap. Macam mana ni? Madam. Madam boleh terangkan boleh tak dekat belah produk tu? Dekat produk yang mana satu? Apa soalannya? Yang mono halogenation tu. Okay, monohalogenation. Okay, kenapa monohalogenation? Okay, usually in the question, okay, you will not be asked to substitute all the hydrogens. Okay, kita tak akan substitute. So, dekat dalam cyclopentane, kita ada berapa hidrogen? Ada berapa hidrogen dalam cyclopentane? Kita kira lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Semua okay, ada tu. Okay, ada 10 hidrogen. So, 10 hidrogen ni boleh ditukar ganti oleh Cl. Tetapi, kebiasaannya dalam soalan kita tak tanyalah. Okay, substitute semua hidrogen dalam chlorocyclopentane. Dalam cyclopentane tak ada. Okay, usually you just be asked to write the product of monosubstitution. So, monosubstitution ni maksudnya apa? Okay, monosubstitution maksudnya ialah hanya satu hidrogen sahaja yang kita tukar ganti dengan halogen. Okay, so that's why the product is chlorocyclopentane. Boleh? Okay, boleh madam. Thank you Boleh, madam. Okay. So mono ni maksudnya satu. Tukar ganti satu halogen. Okay, tukar ganti dengan satu halogen. Okay, so hydrogen tu satu je kita tukar. Okay, but actually this reaction can proceed until all the hydrogens is substituted. Okay, kalau kita tak buat termination step. Okay, now let's go to the next question. Dia kata apa? What does the question ask? It asks you, kita tengok slide sebelah. Okay, it asks you name the type of reaction into EU. So what type of reaction? Free radical substitution. Okay, free radical substitution. Okay, so why free radical substitution? Sebab apa? King dia pada mana? King dia pada UV. Okay, hintnya pada UV. Okay, kenapa UV? Sebab bila kita nak buat free radical substitution, okay, it will involve homolytic cleavage. Homolytic cleavage. Homolytic cleavage pula benda ni semua ni kan. Pening pala. Okay, homolytic cleavage, okay, is the cleavage which will produce a free radical. Okay, so we need to break the bond between Cl and Cl. Dalam Cl2 ni, Cl dengan Cl, we break the bond homolytically, okay, using the UV or the energy or light, okay, and this bond will break homolytically or symmetrically to produce a free radical. Okay, to produce free radicals. Okay. So the arrow that we use here is the fish hook arrow. Okay, arrow dia satu kepala je. Curve arrow tapi satu kepala. Okay, satu kepala ni maksudnya dalam satu bond ada 2 elektron. Okay, dalam satu bond ada 2 elektron. Dan setiap Cl tu akan mendapat 1 elektron. So kita jadikan dia macam ni. So these are the free radicals of chlorine. Form when the bond between Cl and Cl break homolytically, okay, to produce the free radical. Get it? Boleh ke? Boleh, madam. Boleh. Kalau tak faham terus tanya. Okay, takut nanti lagi tak faham. Okay, sebab yang ini baru alkane. Yang ini kalau saya cakap macam ni mesti awak marah. Yang ini senang saja sebenarnya. Okay, yang ini yang paling senang sekali dalam organic chemistry. So kalau yang ni pun susah bagi awak, saya takut nanti yang lain-lain lagi susah lah. Okay, so
kena dalam minda tu jangan kata benda ni susah. Cuma mungkin awak terlupa. Sebabnya kita dah belajar tapi mungkin terlupa macam mana nak jawab. Okay, saya ajar semula. Okay. So what is propagation step? Okay, propagation step initiation tadi apa? Kalau dalam bahasa Melayu permulaan, tindak balas permulaan. Okay. Propagation step ni adalah tindak balas rantai. Tindak balas rantai. Okay. So we want to substitute only one CL. Okay, satu sahaja CL kita nak substitute kan pada satu H. Okay. So so for the next step, okay, we draw the structure of cyclopentane. Okay, cyclopentane. We show the hydrogen and one of the carbon. Okay, plus with what? Plus with the free radical of chlorine that we have produced in step 1. Okay, awak tulis je balik semula. Okay, what will happen here? Okay, the bond between C and H, okay, C and one of the H will break homolytically. Okay, sama je proses dia, sama macam tadi. Okay, break homolytically. So yang ini akan putus macam itulah. Okay, kalau tak berapa nampak, mungkin saya guna warna lain untuk dia punya arrow. Okay, so dia akan putus secara homolytic. Okay, arrow dia satu je kepala kat situ. Tak boleh lukis ke? Okay. Kenapa satu kepala? Sebab kita nak bagi elektron dalam bond ni, ada 2 elektron. Kita bagi satu pada H, bagi satu kepada carbon. Carbon kat sini. Okay. So what will be formed? Okay, we will get a cyclopentane carbocation. Okay, which is a secondary carbocation. Carbocation. Secondary free radical of carbon. Okay, plus with HCl. Okay, so H ni dia akan ikat dengan Cl ni. So jadi HCl. So kita dapatlah free radical of cyclopentane. Okay. Kita tebalkan sikit tulisannya. Okay. So next step, we use the free radical of cyclopentane. Ada titik kat situ. Okay, so sebenarnya dia adalah pada karbon ini. Titik ni. Okay. So, plus with ClCl. Okay. So, what will happen here? The bond will break homolytically, okay, producing Cl dot. So, that Cl dot will bond with the, dia akan bond dengan siapa? Dia akan bond dengan free radical tadi. Carbon free radical tadi. Okay, so sini ada H. So Cl akan masuk kat sini. Leaving one Cl dot. So that's the third equation. Okay, in the second step. Okay, sampai sini faham? Class? Boleh madam ulang balik. Yang mana satu saya? Which step? Propagation step. Propagation step. Yang mana satu? Yang nombor 2 tu. Yang nombor 2. Okey, yang nombor 2. Okay, kita ambil balik produk yang kita dah dapat dekat dalam step yang equation yang kedua. Okay, iaitu yang ni. Yang saya gelapkan tulisannya ni, yang saya tebalkan ni. Okay, kita ambil balik, kita letak kat sini. Ni. Okey. Lepas tu kita reactkan dia dengan Cl2. Cl2 datang mana-mana? Sini. Yang nombor. Step nombor 1 tadi. Step nombor 1 tadi ada Cl2 kan? Kita ambil balik Cl2 tu. Okay, kita buat balik benda yang sama. So dia ulang-ulang benda yang sama je sebenarnya. Okay. So kita putuskan dulu Cl punya bond. Homolytically. Sebab kita nak buat free radical. So arrow ni mesti arrow fish hook arrow. Okay. So dia tak boleh double headed curve arrow. Salah. Sebab yang itu bermaksud kita pindahkan 2 elektron kepada atom tu. Ya, tapi sekarang ni kita nak
make sure setiap Cl ni dapat satu elektron. Okay. Sebab tu kita guna fish hook arrow. Okay. Satu je kepala arrow kat sini. Okay. So lepas tu, okay, the Cl dot after dia dah break kat sini, Cl dot ni akan ikat dengan carbon dot ni tadi. Dapatlah dia punya produk. Chlorocyclopentane plus Cl dot. Get it? Yes, madam. Thank you, madam. Yes. Okay. So step 3, termination. Termination maksudnya apa? Terminate maksudnya apa? Penamatan. Okay, tindak balas penamatan. Step langkah penamatan. Kita nak tamatkan semuanya. Kita nak produk dia jadi chlorocyclopentane saja. Okay, so you have to stop the reaction. So what you have to do? Okay, use all the free radicals that you have. Okay, tadi kita ada Cl dot dekat atas. So gunakan balik, dia akan dapat Cl2. Okay, kemudian kita ada free radical of carbon. Okay, ni react dengan Cl dot, dapat apa? Dapat balik produk. Okay, saya tak nak tunjuk dia punya H, tak tunjuk H pun tak apa, betul. Okay, and then kita juga ada free radical of carbon react dengan free radical of carbon again. Yang ni saya lukis macam ni. Okay. So what will be produced? Ikat dengan yang ini. Okay. So this is the termination step which involve 3 equations. Okay. Boleh kan? Ni, madam. Madam ulang balik madam. Yang mana satu sayang? Yang bawah sekali tu. H. Bawah sekali. Ah, Bawah sekali yang the last equation sahaja ke termination step semua sekali? termination step semua sekali. Termination step. Okay, I repeat again. For termination step, okay, we need to stop the reaction because we don't want the any substitution to occur anymore. Kita tak nak H lain ditukar ganti oleh Cl. Okay, kalau kita tak buat termination step, macam saya cakap tadi, H dekat dalam cycloalkane, cyclopentane ni ada 10. Okay, kalau kita tak buat termination step, semua 10 hidrogen ni boleh ditukar ganti, okay, oleh Cl. Okay, jadi sebab kita tak nak benda tu berlaku, kita hanya nak mono substitution ataupun kita hanya nak mono halogenation ataupun mono tukar ganti, maksudnya satu sahaja Cl, satu sahaja hidrogen akan ditukar ganti oleh satu Cl. So kita kena buat termination step. Okay. So how to write termination step? We gather all of our all of the free radicals that has been produced in step 1 and step 2. Okay, kita kumpulkan balik semua free radical yang ada dan kita reactkan sesama free radical tersebut. Okay, for example, Cl dot, okay, react with Cl dot. So dapat balik Cl2. Okay, and then we also have the free radical of cyclopentane just now. Okay, so react again with the Cl dot or the free radical of chlorine, dapat produk. Okay, and then free radical of cyclopentane can also react with itself. Okay, dia boleh react dengan diri sendiri. Okay, so it will form the product. This one kita panggil dia byproduct lah. Okay, byproduct. Okay, which is the dicyclopentane. Okay, boleh? Boleh madam. Boleh ya? Okay. Now I want you to go to page this one. Page berapa ni? 187. 187. Have you done this practice question? Dah buat belum?
Ada yang nak buat? Janganlah senyap. Dia saya tanya senyap. Buat ke belum? Belum. Jom kita buat sama-sama. Revision. Okay. So, saya padamlah jawapan saya ni. Okay. Let's revise the reaction of alkane. Kalau awak tak faham yang ni nanti susah nanti. Okay. So now, for this question, okay, it's actually similar with the mind map in page 213. Okay. Yang ini dah complete ke belum? I've given you the mind map before in our last class. Kita cari balik mind map. Dah complete kan belum? Saya seorang-seorang je ke dekat dalam kelas ni? Kelas? Ada madam. Ha. Janganlah bagi saya cakap seorang-seorang je. Tu mind map. Saya dah reply dekat mind map saya tu. Okay. Have you complete the mind map or not? Ni buku kosong lagi ke apa ni? Boleh completekan sekejap tak sekarang? Saya bagi berapa minit? 3 minit cukup kot? Sikit je tu. Okay. Boleh? Boleh. Boleh, Okay. madam. Complete sekarang? Complete your mind map now?
Okay, dah siap? Dah medium. Alright. I want you to write the additional notes in your mind map. This one. Media product is the most stable haloalkane. Tertiary haloalkane, most stable than secondary haloalkane, most stable than primary, most stable than methyl haloalkane. Okay. Dah ke? Dan? Sekejap, madam. Belum. Dah medium. Okay. Firstly, I want to explain to you how to use this mind map. Okay. So most of students say that organic chemistry is difficult. Do you feel like that? Yeah. Yeah. Yes. Tak payah takut-takut nak cakap. Yes, Okay. Awak tak cakap pun saya tahu apa yang di dalam fikiran awak. Okay. So, to help you to answer organic chemistry question, okay. I give you this mind map. Okay. So this mind map can help you to study, okay, to remember the reaction. Okay. If you notice, there are so many reaction in alkane. Ni baru alkane. Okay. Kalau kita tengok dekat alkene, cuba tengok dekat alkene. Alkene punya mind map sebelah kot. Ni. Ada lagi banyak reaction. Okay, so ni baru alkene, belum lagi yang lagi berapa? Lagi 8 functional group kan? Okay, so how to make it easier for you to remember the reaction? Okay, by using the mind map. Okay, so actually I use a mind map like this. Okay, in a quarter of A4 paper. Okay, mind map saya ni, okay, saya pakai sejak daripada saya zaman saya matrik lagi. Okay, so saya matrik dulu saya lukis mind map macam ni. Okay, dalam 1/4 kertas A4. Dan saya akan bawa mind map saya tu ke mana-mana lah. Nak saya tunggu bas saya akan tengok. Okay, saya makan pun kadang-kadang saya tengok juga. Okay, tapi jangan tiru benda tu lah. Okay, so when you refer to your mind map frequently, okay, it will help you to memorize the reaction. So tak perlulah nak hafal macam, okay, hydrogenation, alkene tambah H2 dapat alkene. Okay, alkene tambah Br2 UV dapat haloalkane. So tak payah nak hafal macam tu. Okay, so what you have to do is just to refer to your mind map. Always refer to your mind map. Okay, so how to understand the mind map? Okay, refer to the arrow. Okay, so arrow ni, okay, when the arrow is pointing towards alkene, ataupun arrow yang ke sini, okay, ini, these are all referring to the synthesis ataupun preparation. Okay, synthesis atau preparation. How we prepare the functional group. Okay, for example here alkene. Okay, and if the arrow is pointing outside the alkene, outside the functional group box, okay, it means this one, that is the reaction. Okay, chemical reaction. Okay, so saya padam dulu. Alright. So there are four methods to synthesize alkenes. Okay, the first method is called hydrogenation. Ni awak boleh tambah dekat awak punya mind map. Okay, kita guna pen lain pula. Hydrogenation reaction. Hydrogenation. Okay, hydrogenation reaction uses H2 hydrogen gas in the
in the presence of platinum, palladium and nickel. Or nickel. Okay, kalau ada slash ni maksudnya or. Okay, so meaning when you want to write the equation later, you can just choose one of the catalyst. Okay, contohnya H2, PT, heat. Okay, cukup untuk satu reaction. Okay, kalau tak nak PT guna PD pun boleh. Tak nak PD guna Ni pun boleh. Okay. So slash tu maksudnya or. Okay. So these are the condition. Ini semua adalah condition. Okay. Dan yang ini adalah reagent. Okay. But usually we do not separate reagent and condition. You have to write them semua sekali lah. Okay, must be complete reagent and condition. Baru satu reaction akan berlaku. Okay, understand until this part? Yes, madam. Okay. Yes, madam. In my mind map, I use a symbol. Okay, so make sure you understand the symbol. If you don't know what is the symbol, maybe you can write down now. This is alkene. Okay, saya guna simbol-simbol dia tak ada banyak. In mind map tu sendiri, kita tak tulis banyak perkataan. Okay, kita guna simbol-simbol yang kita mudah faham lah. Okay, so Rx, okay, maybe you are not familiar yet. Rx is haloalkene. Haloalkene. Halo from halogen. Okay, alkene is alkene. RMGX is granite reagent. Okay, granite reagent. Okay, so this reaction is called hydrolysis of granite reagent. Okay, hydrogenation, hydrolysis of granite reagent, ini nama tindak balas. Okay, tapi kalau dia kata name the type of reaction, sama pula nama tindak balas ya. This is the name of the process. Okay, hydrogenation, hydrolysis of granite reagent, nama proses itu. Tapi kalau dia kata name the type of reaction occur, let's say from alkene to alkenes, okay, yang itu yang awak kena jawab adalah yang kita belajar macam chapter 4 tu. Okay, yang free radical substitution, electrophilic addition and so on. Okay, boleh? Okay ke? Okay, madam. Okay. Okay. So, in hydrolysis of granite reagent, okay, we have the first step, which is the reaction with Mg dry ether. Okay, so haloalkane will react with Mg dry ether to produce RMGX. Okay, macam mana nak tulis RMGX ni nanti kejap lagi kita tengok. Okay, and then this is the reagent for the hydrolysis. So hydrolysis usually we use H2O and H plus ataupun H2O and H3O plus. So mana-mana satu lah. Okay, atau ni pun maksudnya atau lah. Okay, or LIS ni maksudnya atau. Okay. The next reaction we have Woods reaction. Woods reaction. Okay, so we need haloalkane and then reacts with Na ether and produce alkene. Okay, and last one is the decarboxylation. Decarboxylation of alkanoate salt. Okay, so decarboxylation, D maksudnya buang. Nak buang apa? Kita buang semua ni. Okay, boleh? Sampai sini okay? Madam boleh ulang balik dekat Woods reaction sampai decarboxylation tak? Woods reaction. Woods reaction kita react haloalkane ni yang ini adalah haloalkane with sodium and ether, okay, to produce alkanes.
Okay, for decarboxylation, okay, of alkanoic salt. Alkanoic salt ni lah. RCOONA ni alkanoic salt. Okay, so the words DED maksudnya buang. Okay, nak buang apa? Kita buang COONA. Okay, so this reaction will reduce the number of carbon by 1. Okay, reduce 1 carbon in the starting material, from the starting material. Okay, boleh sampai sini? Yeah, madam. Okay, next, okay, we go to the chemical reaction. Only 2 chemical reactions for alkenes. Ini yang paling sedikit. Okay, yang lain-lain biasanya ada dalam 5 ke 6 reaction. Okay, alkene paling sedikit. Sebab apa? Dia adalah saturated hydrocarbon. Okay, ini saturated hydrocarbon. Okay, kenapa dia panggil saturated hydrocarbon? Saturated ni maksudnya apa? Apa maksud saturated? Tepu madam. Tepu. Okay, jangan jadi tepu belajar chemistry. Kenapa dia panggil saturated hydrocarbon untuk alkane? Sebab alkane dia ada maximum number of hydrogen. Okay, contoh untuk carbon. Satu carbon kita ada 4. Maximum number of hydrogen that the carbon can hold is 4. So tepu lah. Dia ada maximum number of hydrogen atoms that can be bonded to carbon. Okay. So itu maksud hydrogen. Itu maksudnya saturated hydrocarbon. Okay. So for saturated hydrocarbon, okay, the main reaction is called free radical substitution. Okay. Lagi satu dia adalah juga non-polar. Okay. Non-polar compound. Okay. So the reaction free radical substitution needs X2. Okay, X2 here is halogen. Together in the presence of UV or HV, or you can also write it as light. Okay, so what will be produced? It will produce the haloalkane. Okay, and ni apa? Hydrogen halide. Okay, hydrogen halide, which will be the byproduct. Okay, byproduct ni maksudnya hasil sampingan yang dia tak memberi apa-apa makna. Okay, maksudnya bila awak buat reaction tu, benda tu terhasil tapi dia tak ada observation, so dia tak penting lah kiranya. Okay, so the next reaction we have combustion. Okay, so combustion ada 2. Okay, we can have combustion in limited oxygen. Okay. So tips untuk tulis yang ini, okay, this is the only equation in organic chemistry that you need to balance. Okay, yang ni awak kena balance. Sebab itulah ada N CO2, N plus 1, H2O. Okay, kita kena balance kat equation untuk combustion. Satu-satunya equation dalam organic yang awak kena balance adalah dalam combustion of alkene. Okay, boleh? Boleh, madam. Boleh ke? Boleh eh? Okay, so nak tulis apa dekat general reaction mechanism ni? Kalau ada masa nanti, salin yang dalam page. Okay, ya. Page 185. Okay, pergi dekat page 185. Yang ini, bukan yang inilah. Yang ini yang saya punya contoh tadi tu. Okay, page 185 kalau awak dah salin sebelum ni. Okay, so dia adalah mekanisme untuk methane. Okay, the free radical substitution of methane with Br2.
Okay, saya lupa nak bagi tahu tadi. Halogen sini dia boleh jadi Br2 ataupun Cl2. Okay, boleh ya? Boleh, madam. Boleh ya? Okay, now I want you to move back to page 187. Saya lepas kena COVID dia jadi semput sikit. Nak cakap pun perlu batuk. Okay. Alright. Are you ready to do practice 5.3 with me now? Yes, madam. Yes, okay. So, sambil-sambil buat tu, awak refer lah dekat page 213 tadi. Okay, the mind map that just now. Okay, the mind map just now. Okay. So when we look at the diagram or the reaction scheme in page 187 here, okay, we have empty boxes A, B, C, D, E, F, G. Okay, ada banyak tu. And then this one, the other for the reagent and condition. Okay, kita nak try complete kan. Okay, so how to answer this question? Okay, you can refer to the mind map, okay, to get the answer. Ataupun kita boleh try brainstorm sama-sama lah. Okay, so the most apa kita kata, yang paling nampak sekali lah strukturnya. Okay, ini alkin dapat A, lepas tu ada Br2UV. So kita boleh teka that this one is actually an alkane. Okay, E is actually an alkane. Because only alkane can react with Br2UV. Okay, so right here we have alkene. Okay, alkene with double bond. Okay, we can redraw the structure like this. Okay, CH3, CH2, okay, CH double bond, C, CH3, and then another CH3. Ni kalau kita expand sikit dia punya structure. Okay, nampak ke? Saya kira semula lah. Okay, structurenya CH3, CH2, CH double bond, C, ada CH3, ada CH3. Sekejap ya. Okay, so sekarang ni kita ada alkene. What is one? Kita nak produce alkane. Kita tengok arrow dia daripada sini. Kemudian ke bawah. Okay. So what is reagent and condition one? Satu tu apa? Agent H2 ada. Hydrogen gas. Yes, hydrogen gas. Lagi? Catalyst dia titanium, nickel dengan Satu je, pilih satu je. Platinum. Okay, platinum dengan condition lagi satu. Heat. So kena tulis semua complete lah. Okay, bukan hydrogen saja. Okay, so what happen here? Okay, when the alkene undergoes hydrogenation, the double bond will break. Okay, to produce an alkane. So what will be the alkane structure? Okay, double bond ni akan break. Okay, saya guna pen merah, saya putus kat ikatan ni. Okay, so the alkane structure, kita lukis balik structure alkene tadi. Okay, tapi double bond dah putus. Tinggal single bond je. Okay, so apa yang awak kena buat seterusnya? Tambahkan H pada
salah satu karbon. Okay, sebab ni sekejap. Pada dua-dua karbon lah. Okay, satu pada yang ini. Sekejap, mana nak tanda yang tu. Yang saya highlightkan warna kuning. Okay, pada karbon ini dan karbon ini. Okay, bila kita putuskan bond tu, dia dah tak cukup bond. Okay, so apa yang kita buat? Kita tambahkan hidrogen. Nak cukupkan balik dia punya bond. Okay, ataupun CH ni macam tak cantik macam ni kan. Okay, kita putuskan ke atas. Okay, so this is the structure of the alkene. Boleh? Boleh ke? Saya redraw kejap. Okay. Setakat ni boleh? Faham macam mana saya dapat produk dia? Boleh, madam. Boleh? Boleh. What is the name of the product? A. Soalan tanya kan? Give the ionic name of A. Okay, let's give the name. Okay, jom kita namakan. Okay, kita ada karbon nombor. Nak start pada mana? Kiri ke kanan? Where to start the numbering? Kanan. Kanan. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, there is 1 CH3 at carbon number 2. So what is the name? Apa nama dia? Two methyl 5 carbons. Propat. We call it 5 carbons, we call it Pentane. pentane. Okay. Mag, add, prop, wood, pen. Mag, add, prop, wood, pen, hex, hep, lagi, op, non, non ke? Non dengan di. Okay, 10. Awak kena ingat. Okay, so the name is 2-methyl pentane. Okay, now we know what is the alkane form. Now let's go to B. Okay, so P, we have haloalkane. Okay, haloalkane react with 2. What is 2? What is 2? Yang ada 2 step, reaction apa? The hydrolysis of granite. Analysis of granite. Yes. Okay, what is 2? Magnesium. Right, itu. Magnesium dry ether. Mesti complete. Okay, so what is B? It is the granite reagent. So macam mana nak lukis granite reagent? Kita lukis je balik structure yang sama. Okay, saya open sikit structure dia supaya senang kalau nak bagi nama. Okay, ada 3. Ada 3 plus 2. Ini 2. Ada CH3. Betul eh? 3. So Cl tu, awak hanya perlu jadikan dia MgCl. So this is the granite reagent. Okay, macam mana nak namakan granite reagent tu? Okay, nama granite reagent ni adalah 2-methyl pentyl magnesium chloride. Okay, biasanya kita tak suruh namakan granite reagent, so jangan risau. Okay,
So 2-methyl pentyl magnesium chloride. Okay. So tu namanya lah kalau kita sajalah nak namakan hari ni. Okay. What is 3? The granite region, okay, must undergo hydrolysis H2O H+ to form the alkene. So apa yang terjadi dalam reaction ni sebenarnya? Kita hanya perlu putuskan bond antara C dan MgCl dan gantikan MgCl tu dengan hidrogen. Dapatlah alkene tadi. Get it? Boleh ke ni? Sekali lagi boleh madam? Sekali lagi yang mana satu? Yang apa? Yang nombor 3 tu. Nombor 3. Okay, nombor Maksudnya lepas kita breakkan bond MgCl tu? bukan lepas kita breakkan bond. Okay. Oh. Kita dah dapat granite region. Okay, ini granite region. Okay. So granite region ni is a very useful compound that can be used to form alkane. Sebenarnya dia boleh buat banyak benda. Dia boleh buat alkane, dia boleh buat alkohol, dia boleh buat carboxylic acid. Okay. Tapi dalam topik ni kita belajar alkane sajalah. So kita nak tengok macam mana dia boleh bentukkan alkane. Okay, what you have to do is to react the granite reagent with H2OH+. Okay, so bila kita react granite reagent with H2OH+, what will happen? The bond between C and MgCl will break. Okay, bond antara C dengan MgCl akan break. So MgCl tu akan keluar lah menjadi byproduct. Okay, dan kita hanya perlu gantikan tempat MgCl tu dengan satu H. Katalah tempatnya kat sini. So kita tambahkan H sebab kita nak pastikan semua karbon cukup bond. 4 bond. Okay. So dapatlah kita punya alkane. Boleh faham? Boleh madam? Boleh. Okay. Can we go to C now? Yep, sure. Okay. So for C, this reaction is called Woods reaction. Okay. Kalau kita patah balik sini. Okay, dalam Woods reaction, mana Woods reaction? Sekejap. Ni. Kita ada dua, okay? 2 types of Woods reaction. One is if we have identical alkyl halide. Okay, maksudnya haloalkane ni ada satu jenis sahaja. Okay, dan kita akan react, dia sebenarnya react dengan diri dia sendiri dan dia akan, the chain will be double. Okay, maksudnya apa? Contoh yang ni. Okay, nombor 1 ni, harap-harapnya dah ada jawapan dalam buku awak ya. Okay, dia ada 3 kat sini. So, ni BR. Okay, ataupun saya lukis mula ni. CH3, CH2, CH2, BR. React dengan Na ether. So, apa yang berlaku? Bond akan putus kat sini. Okay, so what will happen? We just have to repeat the R. Okay, so ini dia punya R. R tadi yang ini. Alkyl group dia ada 3 karbon. Okay, so dia punya produk must be RR. So maksudnya kita putus dekat sini. Kita sambung balik dekat tempat kita putus balik. Yang kita putus tadi. So kita putus tadi dekat CH2. Kita sambung dengan CH2. CH2 BR tadi. Okay, CH2 CH2 CH3. Okay, so dapatlah hexane. Ini produknya. Okay, kalau kita putus kat sini, tu nak sambung apa? CH3, CH. Lukis dulu dia punya R yang asal. Okay, tadi kita putus dekat karbon nombor 2. So kita nak sambung kat mana? Sambung balik kat karbon nombor 2 juga. Okay, hanya perlu lukis semula sahaja struktur R. So ni nak produk dia. Okay, so this one if we have identical alkyl halide. Identical alkyl halide, satu je haloalkane yang awak nampak dalam equation dia. Okay,
Tapi soalan kita yang tadi tu, kita ada more than one types of alkyl halide. So produk dia kita boleh dapat 3 produk. Okay. And based on our question just now, the alkane that we have in the structure, the A, is actually one of the product. Okay, so kita nak teka tadi salah satu, lagi satu haloalkane tu apa? Okay, so macam mana pula nak jawab yang ini? Okay, contoh saya pilih yang nombor 2 lah, senang. Okay, nombor 2 ni, kita putus kat sini, yang ini akan putus kat sini. Okay, so first product that we can get, okay, kita tengok balik, CH3, CH, CH2, CH3. Okay, tadi dia putus dekat karbon nombor 2. Okay, so nak sambung dengan siapa? Sambung balik dengan yang putus jugalah. CH2, CH2, CH3. So ini adalah R, ini kita panggil dia R prime. Okay, so produk yang ini adalah R prime. Okay, itu salah satu daripada produk. Okay, tambah dengan satu lagi produk, kita boleh dapat RR. So RR macam mana nak buat? CH3, CH, CH2, CH3. Kita putus tadi kat karbon nombor 2. Sambung balik dengan karbon nombor 2 juga. So dapat RR. Okay. Lagi satu produk. Kita akan ambil R prime, R prime. Okay. So R prime tu apa? CH3, CH2, CH2. Putus dekat CH2. Sini tadi. Okay. Sambung dengan siapa? CH2, CH2, CH3. Saya punya tu tak muat. Saya lukis macam ni lah. Patutnya awak lukis panjang ya. Okay. Boleh faham yang ni word situation? Boleh, madam. Okay. Back to the main business. Mana tadi? Ini. How to answer this? Okay. 4. Okay. 4 here is the reagent of the Woods reaction. So dia adalah Na ether. Okay. Now, in the first haloalkane, tengok first haloalkane, sebelum C tu ada haloalkane satu kat situ. Kita ada CH3, CH2, CH2, Br. Okay. So, bond akan putus antara C dengan Br. CH2 dengan Br. Okay. So, kita refer balik dekat structure of A. Okay. Yang ada 3 karbon yang memenuhi ciri-ciri bromopropane ni adalah bahagian ini. Saya guna pen lain. Bahagian ini. Betul? Sama tak? Ada 3 karbon. Bilangan hidrogen ni sama tak? Sama, madam. Sama ya? Okay, ada 3 karbon, ada berapa? 5, 6, 7 hidrogen. Okay. Dan Br ada kat situ. Okay. So, bahagian kedua yang awak akan lukis dekat haloalkane yang kedua adalah bahagian ni lah. Yang saya petakkan ni. Petak warna lain pula lah. Petak warna purple. Okay, ni. So, what will be the next haloalkane? Okay, let's draw. Okay, so the next haloalkane, awak tiru je balik structure ni. Kita ada C, ada CH3, ada CH3, ada H. Okay. So, awak hanya perlu tambahkan dengan Br. So, dapatlah C. Okay, so C is actually bromo, 2 bromopropane. Get it? Yes, madam. Okay. What is 5? Region 5. NaO. Yes, NaOH. Okay, NaOH, sodium hydroxide. So, sodium hydroxide, here is the reagent used for decarboxylation. Okay, decarboxylation of alkanoid. So, we have to put the COO in it. Okay,
awak pilih salah satu H yang ada dalam alkane awak. Okay, let's say I choose this one. Yang saya bulatkan biru ni. Okay, so the structure of D. Okay, kita boleh lukis dia macam ni. CH3, CH2, CH2. Okay, and then saya pilih kat sini untuk letak COONA. Okay, and then ada CH3 kat atas ni. And then ada CH3. So, apa berlaku dalam reaction ni? When we do reaction with NaOH, okay, this bond will break. Okay, and this COONA will be removed and replaced with H to get the alkane. Get it? Boleh, madam. Okay. Okay. Next, okay, the chemical reaction. Okay, chemical reaction of alkane to produce E. Okay, what is E? Okay, so we have Br2UV. Okay, so refer back to page. Okay, this one. Okay, page berapa ni? 185. Okay, pergi kat page 185 dekat table ni. Okay, dia ada bagi statement. The major product of monohalogenation saya dah terangkan tadi, of alkane is the most stable haloalkane. Okay, how to know what is the most stable haloalkane? The tertiary haloalkane is the most stable, okay, compared to secondary haloalkane, compared to primary haloalkane, compared to methyl halide, okay, or methyl haloalkane. Okay, so stability will decrease when we go from left to right. Okay, so remember this. Tertiary more stable than secondary, more stable than primary. Okay, so back to our question. Okay, look at the structure of alkane. Okay, saya padam balik yang saya contoh-contoh tadi tu. Okay. Sekarang ni tengok balik structure alkane. Okay. Kat mana yang kita ada tertiary carbon? Which carbon is tertiary carbon? Tertiary carbon tu maksudnya apa? Carbon 2. Takkan Yang nama 2. Carbon nombor 2. Okay, carbon nombor 2 ni tertiary carbon. Okay, dia ada satu H. So, boleh tak kita buat monohalogenation situ? Kelas? Yes, madam. Boleh tak? Can we do monohalogenation at that carbon? Boleh, madam. Sebab lagi stable. Boleh. Yes. Okay, so kita ada tertiary carbon kat carbon nombor 2. Carbon nombor 3 ni adalah secondary carbon. Okay, boleh juga buat monohalogenation kat situ. Tapi not providing us with the major product. So major product is the most stable haloalkane. Okay, it means we have to substitute the H from the tertiary carbon. Okay, kalau tak ada tertiary carbon, kita refer secondary carbon. Kalau tak ada, baru kita pergi pada primary carbon. Okay, now let's draw the product. Okay, so the product will be the tertiary haloalkane. Okay, so kita draw dia punya produk. CH3, CH2, CH2. Okay. Okay, carbon nombor 2 tu ada CH3 kat situ. Ada CH3. So, apa awak perlu buat? Hanya perlu gantikan H yang saya bulatkan warna merah tu ataupun H yang saya highlightkan kat sini dengan BR. Kenapa ganti dengan BR? Sebab kita ada BR2 kat sini.
Okay, gantikan dengan DR. So this is the major product. Okay, why this is a major product? Kalau soalan tanya, why this is a major product? Because Most stable. yes, it is the most stable haloalkane that can be formed. Okay. What is the class of this haloalkane? It is a tertiary haloalkane. Okay. So classification of haloalkane, okay, it depends on the carbon that classification of carbon that bonded to halogen. Okay. So if the carbon that bonded to halogen, okay, is bonded to 3 carbons, okay, like this. Kita ada 3 carbon kat sini. Mari kita highlightkan. Okay. Ini 3 carbon bonded kepada carbon yang pegang halogen. So, this carbon, okay, carbon yang kita highlight warna hijau ni, ini adalah tertiary carbon. Okay, so it means this is a tertiary haloalkane. Get it? Boleh ke? Boleh medium. Sebenarnya orang yang sama je jawab ke saya ajar seorang je ni? Seorang 2 orang je kot dalam kelas ni. Yang lain pergi mana ni? Puasa. Tak larat nak cakap. Sebab kata anak saya yang darjah 1 dia kata kalau kita puasa kita tak boleh buat kerja. Macam tu ke? Tak Adakah boleh. awak pun Ada. okey? Anak saya tu darjah 1 baru belajar nak puasa. Awak dah berapa tahun dah? Umur berapa? 19 medium. 18 kan? 19. 19 dah. 19 tahun. So, takkan saya tanya tak boleh nak jawab. Okay. Now, let's go to F. Okay. How to answer F and G? Okay, I give you tips. Okay, senang saja cara nak jawabnya. Firstly, we count the number of carbons, okay, and number of hydrogen. Get the molecular formula. Okay, what is the molecular formula? Apa molecular formula to methyl pentane? Give me the molecular formula. C berapa? C dia ada berapa? 5. 5 je ke? Ada minit? Sini 2 ada. minit. Ada metil kat situ ada tu. Ada berapa carbon? Oh, 1, 6. 2, 3, 4, 5, 6. C6 lah. Okay. Hidrogen ada berapa? 14 medium. 14. Okay. So use this to write the balance equation. Sebab kita perlu balancekan dua-dua equation ni. This is combustion. Okay. So for excess, okay, reaction of alkane with excess oxygen, okay, the product that will be formed is CO2. Kita guna pen biru. Okay, it is CO2 plus with H2O plus with heat. Okay. So, how to balance the equation? So, tengoklah dia punya molecular formula tadi. Okay, ada 6 carbon. So, 6 CO2. Okay, ada 14 H. So, right here 7 H2O. So, berapa banyak O2? So, kat sini 6 kali 2, 12. 12 tambah dengan 7. Jadi, 19. So, 19 per 2 O2. Get it? Boleh ke? Boleh medium. Okay. Next. CO. Okay, kalau kita ada limited
oxygen used. Okay, the product will be CO, carbon monoxide, H2O dengan heat. So balance the chemical equation. Kita ada 6 carbon, so 6 CO. Ada 14 H, so 7 H2O. Okay, so 6 tambah dengan 7. Jadi 13 oksigen. Jadinya nak balancekan kat sini jadi berapa? 13 per 2 O2. Okay, get it? Yes, madam. Yes. Okay. And now let's do the mechanism, reaction mechanism. Kalau saya tak buat dengan awak ni, awak pun tak buat nanti. Okay. Reaction mechanism of 2-methyl pentane with Br2 UV. Okay, saya pergi muka surat sebelah. Okay. Reaction mechanism is free radical substitution. Okay, free radical substitution reaction. Okay, kita tulis balik dia punya equation. Kita ada CH3, CH2, CH2, C, CH3, CH3, H. Betul? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, tambah dengan Br2 UV. So, dapat apa tadi? Okay, kita akan dapat major product. CH3, CH2, CH2. Okay, sini ada CH3, sini ada CH3, sini ada Br. Okay, boleh? Can we start now? Boleh, madam. Correct. Okay. Boleh, madam. What is the first step? What is the first step in free radical substitution mechanism? Initiation step. Yes, initiation step. So awak tulislah initiation step. Okay, step 1 is initiation step. Ada 3 step. Step 1, initiation step. So we have Br2 kat sini. So what we do? We need to break the bond between Br and Br using UV. Okay, so what we do? We break this bond homolytically. Okay, using the fish hook arrow. Allah Akbar. Okay, fish hook arrow to produce apa yang akan terhasil? Br dot plus dot Br. The free radical of bromine. Okay, can we proceed to the second step? Yes. Okay, what is the second step ni? Propagation step. Yes, propagation step. Okay, so ini adalah satu-satunya reaction yang kita wajib tulis dia punya nama step. Okay, reaction mechanism yang lain tak wajib tulis nama dia punya step. Okay. Okay, propagation step, what we do, okay, we write the structure of alkene. Kita lukis balik alkene kita. Panjanglah alkene ni sekarang ni. Okay. Lukis dia balik. Dan kita reactkan dia dengan Br dot yang kita dah buat dalam step pertama. Okay. So what will happen here? The bond between C and H will break homolytically. Okay, maksudnya dalam bond ni ada dua elektron. Satu akan pergi kepada H dan satu lagi elektron akan pergi kepada karbon. Fish hook arrow. Okay, kenapa fish hook arrow? Sebab kita nak buat free radical. Okay, so what will be formed? It will form a free radical which is a tertiary free radical. So free radical dekat sini lah. Tambah dengan HBr.
H ni dah dikeluarkan, kita gabungkan dia dengan BR dot. Okay. The next step, we draw again the structure of the free radical. Okay, inilah structure tertiary free radical of carbon. Okay, we draw again the structure of the free radical. Kita gunakan free radical yang kita dah buat dalam equation nombor 2. Yang ini sama dengan BR. So, dia akan berulang-ulang. Okay. So, apa yang berlaku kat sini? Okay, it will be broken homolytically. Okay, like this. Okay, so each BR will get one dot, one unpaired electron. Okay, so what will happen? We will produce the product. Dapatlah produk kita balik tadi. CH3 kat sini, ada CH3. So, BR duduk sini. Tambah dengan apa? Tambah dengan BR dot. Okay, so this is called propagation step. Okay, can we move to step 3? Yes, madam. What is the name of step 3? Termination step. Yes, termination step. Kenapa kena buat termination step? Sebab nak tengok apa? Tak nak tengok free radical lah. Nak habiskan. Kita nak tamatkan reaction ni. Okay, kita nak tamatkan reaction ni. So, apa kita buat? Kita kena gabungkan balik semua free radical yang ada. So, BR dot tambah dengan BR dot. Dapatlah balik BR2. Okay. And then, what else? What are the free radicals that we have? The tertiary free radical. Dapatlah produk. Suara dia mula tak ada dah. CH3, and BR. Last kali kita buat apa? Free radical yang tadi, carbon tadi. Free ada balik dengan diri sendiri. Okay. Free balik dengan diri sendiri. So, dia dapatlah dia punya byproduct. Okay, byproduct ni macam mana nak lukis? Kita ada free radical dekat karbon nombor 2. So, awak hanya perlu gabungkan dia pada karbon nombor 2 juga. Okay, maksudnya dekat sini, ini CH3. So, ini dia akan buat bond dengan CH3 juga. Sorry. Tak muat saya nak lukis tu. Ini akan jadi CH3 kat sini. So, dekat, maksudnya sebelah kiri sebelah kiri sini. Sekejap, boleh tekan ke sini. CH2, CH2, CH3. Okay? Ada CH3 kat bawah ni. Alright. So, this is the byproduct. Alright? Get it? Boleh ke? Ada 5 minit lagi kelas. Madam nak tanya. Yes. Madam yang termination step kan, yang last kali tu kan. Yang bond dengan bond sama sendiri kan. Macam ni kan madam? Saya kurang faham. Macam mana? Tak faham. Saya tak faham soalan awak. Macam ni madam. Kan lepas kita tulis semua yang free radical tu kan, 2 tu. Yang part last kali tu, memang kita wajib wajib kena tambahkan dengan dia punya Dia akan react dengan diri dia sendiri. Sebab kita tak nak free radical dah. So dia kena react dengan diri dia sendiri. So macam mana awak nak lukis dia punya produk? Kat mana yang ada free radical? Contoh ni free radical kat sini kan? Ini carbon 2 daripada
daripada kanan. Yang lagi satu structure pun carbon nombor 2 daripada kanan juga. Kan? Oh. So elektron dot-dot tu akan berkongsi lah. Inilah elektron dia kat sini lah sebenarnya. Oh, kira bersama kat situ je lah madam. Yes. Oh, So yang lain sama saja, awak salin je balik semula. apa-apa. Terima kasih madam. Boleh? Okay. Any other question? Ada soalan? Saya patutnya nak sambung alkin. Dia jadi ulang balik alkin pula ni. Okay. So alkin kita dah complete Dah madam. Dah Okay. Dah. So kalau ada yang belum salin lagi, mana-mana page yang masih kosong, okay, I want you to refer back to my previous notes, to my previous video. Okay, try to complete it. Okay, jangan biar kosong. Bila awak biar kosong, okay, organik ni, dia ceramah organik sikit lah, ada 3 minit lagi. Okay, organik ni, dia senang saja nak score. Okay, tapi student ramai yang tak tahu macam mana nak score. Okay, macam mana nak score? Dia kena buat latihan. Okay, kena buat latihan. Ataupun at least awak kena refer kepada mind map. Okay, mesti ada mind map tadi. Okay. So untuk organik, dia tak boleh awak tinggalkan dia selama berminggu-minggu ni yang jadi ni. Okay, macam mid-sem exam hari tu, kita kelas last sebelum mid-sem exam kan? Betul? Hari Isnin. Betul madam. Lepas tu awak tengok tak nota saya yang organik? Sampai hari ni. Pukul 2 tadi baru buka kan? Ya madam. So apa yang jadi, awak lupa lah. Ingatan kita, bila kita masuk kelas, waktu sekarang ni masih ingat lagi. Tapi tu pun kalau saya tanya, mungkin ada yang 70-80% kata tak ingat dah. Sebab apa? Sebaik saja saya tutup nota ni. Sebaik saja saya kata, you may dismiss. 50% ingatan awak akan hilang. Selepas itu, kalau malam ni ke pagi besok ke awak tak buka, 25% lagi hilang. Lepas tu lagi bertambah-tambah hilang lah. So apa yang kena buat organik, dia kena selalu tengok ataupun kena selalu buat latihan. Kalau tak buat latihan, itu jadi ni yang ni macam pernah belajar tapi tak reti nak jawab. Kenapa? Sebab dah lama tak tengok. So mungkin ni kita kira refresh balik lah. Refresh your memory on alkanes. So our class will be on Wednesday. Betul ke? Rabu kan? Oh, tutup madam Rabu. Tutup ke? Tutup Tak, madam Rabu. tidurnya lecture bila besok? Khamis. Hari Khamis. Okey, hari Khamis. Lupa kak. Okey. So hari Khamis nanti saya nak sambung alkin. Okey? Boleh? Boleh Which madam. one do you prefer to make the class with MS Team or can I just use Telegram? Kalau saya MST madam. MS Team. Okey, kita try buat MS Team hari Khamis. Boleh? Boleh madam. Boleh? Okey, saya akan bagi satu kerja untuk awak untuk completekan my map of alkenes. Buat yang itu satu je hari ni untuk alkene. Okay? So we will meet again on Thursday. Okay, so on Wednesday we will have tutorial, right? So that one will be for chapter 4. Okay, so I think that's all for today. Saya berhenti kat sini. We end our class with Tasbih Kafarah and one. Thank you madam.